Hari ini kerajaan yang telah berjanji kepada rakyat bahawa untuk memberi keselesaan khususannya untuk pengguna pengangkutan awam, kita melaksanakan satu lagi program yang dipanggil tempat untuk mereka meletak kereta mereka, mereka park, lepas tu mereka boleh ride LRT daripada Bandar Tasik Selatan ini untuk mereka berurusan ke CBD, kawasan CBD Kuala Lumpur ataupun tempat-tempat yang lain. Ini telah dijanjikan oleh kerajaan ini dan kerajaan ini menunaikan janji, dan kita akan bangunkan lebih banyak lagi fasiliti seperti park and ride yang ini di merata-rata tempat supaya pengguna pengangkutan awam akan merasa keselesaan di mana mereka meletak kereta mereka di tempat yang selamat dan mereka menggunakan rail, LRT ataupun komuter ataupun insyaAllah tak lama lagi MRT. Saya juga difahamkan bahawa lebih 10,000 petak park kereta, park erat akan dibangunkan mengikut program NKRA yang telah kita rancang. Dan saya mengucapkan syabaslah kepada Kementerian Pengangkutan, kepada Kementerian Belia Persekutuan dan juga Datuk Bandar Kuala Lumpur yang dapat menyahut dan melaksanakan amanah yang telah diberi oleh kerajaan untuk memastikan bahawa keselesaan rakyat diutamakan. Ini yang kita laksanakanlah untuk rakyat. Jadi kita mengambil masa untuk membangunkan perkara ini oleh kerana perkara ini adalah salah satu daripada 7 NKRA yang telah dikenal pasti. Salah satu ialah untuk memastikan bahawa public transport di Kuala Lumpur ini menjadi satu mod yang digunapakai untuk rakyat, dan kita nak memastikan bahawa sistem public transport di seluruh Kuala Lumpur ini akan mendapat memberi keselesaan kepada rakyat. Kerana kita sedar bahawa Kuala Lumpur sebuah bandar yang kecil dan banyak pembangunan telah dibangunkan, dan banyak juga orang yang datang untuk mencari nafkah di Kuala Lumpur, khususnya pada siang hari lebih daripada 3.5 juta rakyat akan datang di seluruh Lembah Kelang untuk mencari nafkah di Kuala Lumpur. Justru itu kita mengadakan program ini supaya mereka boleh letak kereta mereka dan mereka menggunakan pengangkutan awam untuk pengurusan. Jadi saya berharap bahawa rakyat akan menggunakan pengangkutan awam dan insyaAllah seperti janji Kerajaan Barisan Nasional, sistem kita akan lengkapkan semua sistem pengangkutan awam di Kuala Lumpur, baik dalam segi bas, rail, MRT, komuter dan juga monorail. Ini kita akan lengkapkan. Jadi it will take a bit of time, beri kita peluang dan percayalah akhirnya dia kita akan capai matlamat yang kita nak capai untuk rakyat. Okey. Datuk Seri, mana kawasan-kawasan yang dikenal pasti untuk letak park and ride ni? Semua kawasan-kawasan pinggiran. Pinggiran Kuala Lumpur lah, macam Bandar Tasik Selatan, they were looking at Salah Tinggi, Kelang, Nilai, Rawang, semua keluar daripada kawasan itu. Yang mana ada stesen MRT ke, stesen LRT ke, stesen komuter ke, kita akan sediakan fasiliti ini.